Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua ya? Harap-harap semua sihatlah ya. Baik, dalam kesempatan kali ini Pak Su nak berkongsi sedikit tentang simptom ya, simptom-simptom stres ya, ataupun tanda-tanda yang kita tu mengalami stres ya. Jadi biasalah kalau kita dapat sesuatu penyakit ya, biasanya kita dapat kesan ya, apakah tanda-tanda kita sakit, macam kalau kita demam ya. Kalau kita demam, biasanya kita apa? Kita suhu badan kita tengok suhu badan panas ni. Ni panas lebih ni ya. Ya, ataupun kita pening ya, ataupun kita batuk dan sebagainya ya, badan rasa lemah. Itu ialah simptom-simptom kalau kita demam ya. Begitu juga kalau kita mengalami stres ya. Bila kita mengalami stres ya, biasanya stres yang kita alami itu akan menunjukkan simptom-simptom tertentu ya. Dan sama ada stres yang kita alami itu pada tahap rendah, tahap sederhana ataupun mungkin pada tahap tinggi ya. Dan pada semua tahap ini ya, kita akan dapat merasakan simptom-simptom dia ataupun tanda-tanda dia ya. Jadi adalah penting untuk kita mengenal pasti ya, simptom-simptom yang kita alami itu adakah ini simptom penyakit lain ataupun ini simptom stres. Maksudnya kalau katakan kita pening kan, pening tu tak semestinya stres kan ya. Kadang-kadang pening ni sebab kita demam kan ya. Sebab kita tak sihat kan. Kita tak cukup tidur dan sebagainya. Boleh jadi kita pening ya. Tapi dalam keadaan tertentu pula kita ni sihat, cukup tidur, cukup rehat, cukup makan, betul tiba-tiba kita pening ya. Ada sesuatu berlaku lah dalam hidup kita pening. Itu kita kena kaji ya. Jadi adalah penting untuk kita mengkaji atau mengenal pasti simptom-simptom yang kita alami ya, supaya langkah-langkah untuk kita atasi akan menjadi lebih mudah ya. Baik, kita lihat pula ya, bagaimana kita nak mengenal pasti simptom-simptom ni. Sama ada simptom tu bersifat fizikal ya, bersifat jasad ya, badan, ataupun simptom itu bersifat emosi ataupun bersifat mental atau bersifat tingkah laku ya. Baik, kita tengok simptom-simptom physical stress ya. Kalau kita tengok di sini Pak Su ada senaraikan 8 ya, 1 2 sampai 8. Banyak ni kan. Ya. Tak semestinya semua simptom ni berlaku ya. Masa kita stres kan ya, masa kita mengalami tekanan kan ya. Tak semestinya ya. Boleh berlaku salah satu ataupun beberapa simptom ini ya, bila kita mengalami stres ya. Baik, kita tengok yang pertama ya. Yang pertama tu dia kata kat sini apa? Sakit kepala. Pening. Lalu kalau kat pejabat kan, pening aku dibuatnya. Ya, kita mengadu kat kawan kita kan, pening aku dibuatnya ni. Bengang kepala aku ni. Tu dia cakap bengang tu ada kaitan dengan stres lah. Kalau peningnya kemungkinan dia demam. Kan? Jadi sakit kepala. Ya, sakit kepala itu mungkin satu simptom stres. Ataupun kita rasa sakit dada. Rasa sesak ya, kat dada kita. Ya, tiba-tiba kita rasa sesak ya. Bila kita mengalami stres, berlaku sesuatu yang traumatik ya, kita rasa sesak dada ya. Itu mungkin juga simptom ni. Yang kedua, tension. Ni selalu ni dekat bahagian belakang ni kan, tengkuk ni. Ya. Tegang ya. Otot-otot menjadi tegang ya di bawah ataupun di bahagian belakang ya. Itu juga kita dapat rasa. Biasa okey je ni kan, tiba-tiba kita tengok ni lain macam ni, tegangnya, kita pun mulalah urut-urut kat belakang ni kan. Ya, ataupun kita minta orang urut kan. Itu juga simptom ya. Kemudian satu lagi simptom yang mungkin senang juga kita nak kesan ialah peningkatan tekanan darah. Bagi anda yang ada apa tu? Alat untuk mengukur blood pressure ya, tekanan darah, anda boleh ambil lah. Pak Su ada satu kat rumah kan. Bila Pak Su stres je, Pak Su ambil. Tengok bacaan berapa. Tengok 140. Bawah 90. Ini kemungkinan tension ni sebab 140 tu tinggi ya. Bacaan normal dalam mungkin kalau orang macam Pak Su ni 130 macam tu okey lah kan ya. Tapi tengok 150. Ya. Jadi tekanan darah tu mungkin juga menjadi satu simptom kita mengalami stres. Ataupun degupan jantung ya. Dia gedok laju kan ya. Ataupun kita punya nadi ya, nadi kita kan ya, laju. Kalau kita dalam keadaan rehat sekarang ni, relax, kemungkinan antara 60 hingga 70 ya. Kita punya nadi kan ya. Jadi kalau kita nadi kita tiba-tiba ya, dalam keadaan rehat tiba-tiba dia tinggi ya. Jadi itu mungkin juga simptom ataupun petunjuk yang kita mengalami stres ya.
Ini yang keempat ni biasa juga ya. Tak pasal-pasal perut rasa memulas ya, macam ada angin ya, macam ada benda dalam perut ni kan, memulas, kita pun nak cabut lari ke bilik air kan ya. Itu pun mungkin simptom juga ya. Dan yang kelima, berpeluh ya. Bila kita mengalami stres, kita selalu berpeluh dekat dahi, kat tapak tangan ni ya, dan jadi berpeluh ya. Itu pun simptom juga ya. Kemudian hilang atau meningkat selera makan. Biasa makan satu pinggan dan sekarang ni suku pinggan. Ataupun biasa makan satu pinggan sekarang jadi 3 pinggan makan. Banyak makan. Tiba-tiba jadi orang pun jadi pelik. Apa hal ni lepas tu makan banyak sangat ni? Biasa sikit je kan? Ini pun petanda ataupun simptom stres ya. Satu lagi yang ketujuh ni immunity ya. Immunity badan kita menjadi rendah, menurun ya. Dan ini menyebabkan kita mudah dapat penyakit ya, mudah kita dapat sakit sebab immunity badan kita merosot ya. Dan yang ke-8 ialah biasalah ya, mulut menjadi kering ya. Pasal biasa juga mulut kering ni ya, kering ya. Kulit ya, biasa ya, gatal-gatal dan sebagainya ya, macam kita kena eczema dan sebagainya ya. Biasa juga kadang-kadang kalau kita kena eczema, doktor kata, you stress ke? Ya? You stroke ke stres ni? Dia nak kaitkan ya, ya. Kita punya sakit-sakit kulit ni, gatal-gatal tadi mungkin ada kaitan dengan stres ya. Ini merupakan kita katakan simptom-simptom yang berbentuk fizikal ya. Baik, kalau kita perhatikan ya, tadi kita tengok beberapa simptom-simptom fizikal ya yang agak mudah untuk kita rasakan ya, yang paling mudah sekali kepala pening. Kepala pening tu yang paling mudah ya. Kemudian dada kan ya, kemudian kita punya nadi ni laju ya, ataupun kita punya nafas ya, laju ya, cepat. Itu kita mudah nak kesankan ya. Jadi perhatikan ya, kalau ada simptom-simptom ni baik buat sesuatu lah ya untuk kita mengatasi stres yang kita alami ya. Baik, kadang-kadang kita juga menghadapi stres ni dan kita dapat merasai simptom-simptom yang berbentuk emosi ataupun kognitif, pemikiran ya. Simptom tu berbentuk emosi dan juga berbentuk pemikiran. Tadi kita kata fizikal kan, badan kan ya. Yang ini berbentuk emosi ataupun mental, pemikirannya pun boleh juga berlaku ya. Biasalah ya, kalau kita stres, orang kata apa, bengang aku lah, tension aku lah ya, geram lah. Itu emosi kan ya. Geram betul aku lah ya. Peras betul aku lah, itu emosi kan ya. Takut betul lah, bimbang lah, itu semua emosi ya. Baik, kita tengok ya simptom-simptom yang berbentuk emosi ataupun kognitif ni ya. Baik, kita tengok yang pertama ni ya. Yang pertama kita tengok peningkatan rasa bimbang dan gelisah. Ini sangat common ya. Biasanya kalau orang mengalami stres ya, apalagi kalau stres yang di tahap kronik ya, pertama yang tercetus dia rasa bimbang. Anda perhatikan, kalau anda tiba-tiba okey je, tenang, tiba-tiba anda rasa bimbang. Dan kebimbangan tu meningkat. Bimbang tu macam-macam lah. Bimbangkan itu, bimbangkan ini ya. Takutkan itu, takutkan ini ya. Kemudian, bila anda rasa bimbang, anda akan merasa gelisah. Anda akan merasa gelisah, resah gelisah. Tak sedap badan, tak sedap hati. Dan benda itu meningkat. So, peningkatan rasa bimbang dan gelisah ini merupakan simptom yang paling mudah untuk kita rasakan ya bila kita mengalami stres, terutama stres yang bersifat kronik ya. Baik, yang kedua ya, mudah marah. Kadang-kadang benda yang kecil-kecil ya, benda yang tak sepatutnya kita marah pun kita jadi marah. Kita letak pen dekat sini, tiba-tiba ada orang pindahkan pen tempat lain. Tempat letak pen pun nak jadi marah ya. Benda kecil-kecil ya. Dan juga sensitif, terlalu sensitif ya. Biasa tak macam tu, biasa okey je Pak Su ni kan. Tapi hari ni lain macam je Pak Su ni kan. Sensitif betul lah Pak Su ni. Kalau ada macam tu, makna Pak Su mungkin mengalami stres lah ya. Sensitif sangat. Biasa tak macam tu. Okay. Baik, yang ketiga ya, menunjukkan tanda-tanda awal kemurungan. Kemurungan ni kalau dalam bahasa kita depression ya. Depression. Tanda-tanda awal kemurungan. Apa dia kemurungan ni? Ya? Senang je kan. Biasa dia suka bercakap. Biasa peramah, sekarang jadi pendiam. Biasa dia suka bergaul dengan orang ramai, tiba-tiba dia suka nak menyendiri. Duduk sorang-sorang je kan. Dia cuba nak putuskan hubungan dia dengan
orang lain. Itu tanda-tanda awal kemungkinan. Ini pun merupakan simptom stres yang kita kata obvious lah ya, senang nak kita kenal pasti. Baik, yang keempat, rasa kecewa dan putus asa. Ya, rasa kecewa dan putus asa. Rasanya macam lah, kenapalah jadi macam ni, kenapalah, kenapa tak macam tu, kenapalah dia, kalau macam ni teruklah aku, ya. Habislah aku ya. Fail lah aku dalam exam macam ni ya. Macam-macam lah. Dia rasa kecewa dan putus asa. Itu pun juga jadi simptom stres ya. Baik, yang kelima, terfikir untuk bunuh diri. Ini agak serius lah ya. Agak serius ya. Kadang-kadang stres yang terlalu kronik dan berpanjangan ya, boleh menyebabkan seseorang itu terfikir untuk bunuh diri ya. Baik, yang keenam, ini lebih kepada simptom tingkah laku lah ya. Sukar untuk tidur. Ya. Biasa dia tidur pukul 11 kan. Terfikir, fikir, tak mau tidur. Pukul 12, fikir, tengok pukul 2, fikir, pukul 4 pagi, tak mau tidur juga. Ya. Ini kadang-kadang berlaku ya. Kadang-kadang berlaku pada seseorang ya. Dia susah nak tidur. Ini merupakan satu simptom jugalah yang pada orang yang menghadapi tekanan ataupun stres tadi. Dan yang ketujuh, daya konsentrasi menurun. Dia tak boleh bagi tumpuan. Ya, kalau dia student, dia pelajar, cikgu mengajar dalam kelas, dia tak boleh concentrate dengan kuliah. Ya? Ataupun kalau dia buat assignment sebagainya, tak boleh nak fokus. Kalau dia pekerja macam tu juga, dekat pejabat ke, kalau di tempat kerja ya, dia tak boleh fokus dengan kerja tu. Ya? Akan banyak berlaku kesilapan, banyak error. Ya? Kalau katakan kita jadi juru type kan, ya, kita nak type dokumen sebagainya, dulu 1-2 je silap, ya, bos tegur, tengok sampai 10, 15 bos tegur, kesilapan menaik. Ya. Dulu tak macam tu. Ini mungkin simptom menunjukkan bahawa seseorang itu mengalami stres. Ya. Okey. Baik, kalaulah sekiranya ya, simptom-simptom yang stres yang kita alami tadi kan berpanjangan ya. Kalau dia berlaku sekejap-sekejap, sehari dua, lepas tu dia okey ya. Okeylah, maknanya mungkin kita mengalami stres pada tahap rendah ya, ataupun tahap sederhana ya. Tapi kalau simptom-simptom yang kita alami tadi ya, berpanjangan ya, sama ada simptom bersifat fizikal ataupun simptom yang bersifat mental ataupun emosi tadi berpanjangan. Seminggu, 2 minggu, 3 minggu ya. Tu dia ya. Dan menjejaskan prestasi kita, menjejaskan kesihatan kita ya, menjejaskan kesejahteraan hidup kita. Kesejahteraan hidup. Tu dia. Ya. Maka ya, langkah-langkah ya, ataupun strategi menangani stres yang berkesan ataupun efektif perlulah kita lakukan ya. Nanti pada video yang akan datang Pak Su akan bincangkan tips ya bagaimana nak mengatasi stres secara lebih efektif ya. Dan kalau kita tak berupaya ya, tak berupaya nak melakukannya sendiri ya, nak mengatasi sendiri, kita perlulah ya dapatkan khidmat profesional ya yang ada di luar sana ya. Baiklah, jika anda mendapati video ini bermanfaat, mohon share dan subscribe sehingga kita bertemu lagi dalam kesempatan akan datang. Salam motivasi.